Kesihatan Kementerian Malaysia kini telah mengesan sebanyak 3,100 kes TB pada pertengahan bulan 2 2026. Dalam satu minggu sahaja, sudah terdapat 596 kes baru telah dilaporkan. Lebih membimbangkan ialah 10 kluster aktif telah dikesan di seluruh Malaysia. TB tersebar melalui titisan halus dalam udara apabila pesakit bersin, batuk dan bercakap kuat. Ini bermakna lebih lama masa dalam tempat yang tertutup dan sesak dia akan meningkatkan risiko jangkitan TB. Jangkitan TB tidak semacam virus COVID-19, tetapi pendedahan yang berterusan tetap berbahaya. Sebenarnya bulan Ramadan ini, walaupun tidak diwajibkan, tapi amat digalakkan untuk memakai pelitup muka, terutamanya di bazar Ramadan dan tempat tumpuan ramai. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan pemeriksaan doktor jika ada batuk berterusan selama 2 minggu masa.